Ya, pada episod kali ini, Kak Kiki akan membicarakan tentang golongan kata keempat iaitu kata tugas. Adik-adik, kata tugas ialah perkataan-perkataan yang terdapat dalam ayat untuk mendukung atau menjalankan tugas-tugas tertentu, antaranya sebagai penghubung ayat, penerang dan sebagainya. Kata tugas ini tidak boleh menjadi subjek atau predikat bagi ayat dasar. Tetapi, tanpa kata tugas, ayat tidak dapat difahami atau sukar difahami maksudnya. Kak Kiki akan jelaskan dengan memberikan contoh-contoh. Sebagai contoh, beliau guru. Itu ialah ayat kerana ada subjek dan predikat. Beliau ialah subjek manakala guru ialah predikat. Pola ayat ialah frasa nama tambah frasa nama, iaitu subjek daripada golongan kata nama, predikat juga golongan kata nama. Dia berlari. Itu juga ayat yang polanya frasa nama tambah frasa kerja, iaitu subjek golongan kata nama dan predikat golongan kata kerja. Adik comel. Itu pun ayat yang polanya frasa nama tambah frasa adjektif, iaitu subjek golongan kata nama manakala predikat golongan kata adjektif. Sekarang mari kita lihat ayat contoh seterusnya. Saya dan mereka ke. Kakak sedang. Adakah itu ayat? Sudah tentu bukan. Dan tidak pun diketahui maksudnya. Perkataan-perkataan yang digelapkan ialah kata tugas. Tentu adik-adik sudah mula jelas maksud kata tugas. Sekarang, mari kita lihat ayat contoh seterusnya. Saya, ibu, kakak pasar. Hadiah cantik ini ibu. Datang semalam. Adakah adik-adik faham akan maksud ayat 7, 8 dan 9? Tak faham? Kak Kiki pun tak faham. Oleh itu, supaya kita faham maksud ayat tersebut, mari kita tambah dengan kata tugas. Saya, ibu dan kakak ke pasar. Hadiah yang cantik ini adalah untuk ibu. Siapakah yang datang semalam? Ha, sekarang barulah kita faham maksud ayat setelah ditambah dengan kata tugas. Betul tak? Dapatkah adik-adik sebutkan kata tugas yang terdapat dalam tiga ayat tersebut? Ya, betul. Perkataan-perkataan itu ialah dan dan ke pada ayat 7. Yang adalah untuk pada ayat 8. Siapakah yang pada ayat 9? Adik-adik, ada 18 kata tugas yang dibagikan kepada 4 kelompok, iaitu kata penyambung ayat, kata praklausa, kata prafrasa serta pasca frasa, kata pasca kata. Namun pada episod kali ini, Kak Kiki fokuskan kepada kata penyambung ayat jenis kata hubung pancangan. Namun pada episod kali ini, Kak Kiki akan fokuskan kepada kata penyambung ayat jenis kata hubung pancangan. Kata hubung pancangan ialah perkataan yang menghubungkan ayat-ayat yang tidak setara, iaitu menyambungkan atau menghubungkan ayat utama dengan ayat-ayat kecil yang dipancangkan ke dalam ayat utama menjadi satu ayat. Sebagai contoh, ayat utama ialah budak itu kawan saya. Ayat kecil ialah
Budak itu rajin membaca. Ayat utama dan ayat kecil dihubungkan dengan perkataan yang menjadi satu ayat. Budak yang rajin membaca itu kawan saya. Mari kita lihat ayat contoh yang lain. Bapa berkata bahawa dia akan pulang lewat. Dia tidak hadir ke sekolah kerana demam. Perkataan yang digelapkan ialah kata hubung pancangan. Kata hubung pancangan pula dibahagi kepada tiga jenis, iaitu kata hubung pancangan relatif, kata hubung pancangan komplement dan kata hubung pancangan keterangan. Kata hubung pancangan relatif, perkataan yang. Kata hubung pancangan komplement, perkataan bahawa, untuk. Kata hubung pancangan keterangan, ketika, kalau, supaya, kerana, hingga, apabila, tatkala, agar, semoga, sekiranya, walaupun, meskipun, andai kata, semasa, untuk, jika, jikalau, setelah, sementara, sungguh pun, sewaktu, kendati pun. Adik-adik, lihat paparan untuk mengetahui perkataan-perkataan yang termasuk dalam golongan tersebut. Sekarang, Kak Kiki akan jelaskan kata hubung pancangan keterangan terlebih dahulu. Kata hubung pancangan keterangan ialah perkataan yang menghubungkan ayat utama dengan ayat kecil yang menjadi keterangan kepada ayat utama. Sekarang, adik-adik lihat sekali lagi paparan tersebut dan teliti perkataan-perkataan yang menjadi kata hubung pancangan keterangan. Ya, itu dia adik-adik. Perkataan yang menjadi kata hubung pancangan keterangan. Ada 22 semuanya. Mari kita lihat contoh dalam ayat. Murid itu mendapat kejayaan cemerlang kerana dia gigih berusaha. Ayat utama, murid itu mendapat kejayaan cemerlang. Ayat keterangan, murid itu gigih berusaha. Ayat utama dan ayat keterangan digabungkan menggunakan kata hubung keterangan kerana menjadi satu ayat sahaja. Kita lihat pula ayat contoh seterusnya. Perkataan yang digelapkan ialah kata hubung pancangan keterangan. Dia sudah merancang masa hadapan ketika masih belajar. Saya akan ke perpustakaan sekiranya hujan teduh. Remaja itu belajar dalam bidang catering supaya mendapat kemahiran memasak. Apabila sudah menamatkan pengajian, dia membuka perniagaan dalam bidang yang dipelajari. Kak Kiki minta adik-adik pula membina ayat menggunakan kata hubung pancangan keterangan yang lain berdasarkan gambar-gambar yang menjadi latar atau berdasarkan apa-apa yang ada di persekitaran adik-adik. Kata hubung pancangan relatif hanya perkataan yang. Perkataan yang digunakan untuk menghubungkan ayat kecil relatif dengan ayat utama. Sebagai contoh, pelajar itu mempelajari bidang kemahiran yang ada kaitan dengan cita-citanya. Ayat utama, pelajar itu mempelajari bidang kemahiran. Ayat kecil relatif, bidang kemahiran ada kaitan dengan cita-citanya. Kak Kiki berikan lagi ayat-ayat contoh. Kemudian, cuba adik-adik pisahkan seperti contoh yang Kak Kiki beri. Sudah tentu adik-adik dapat melihat fungsi perkataan yang dalam ayat. Mereka yang mempunyai minat berniaga mengikuti kursus itu. Bidang pertanian yang berpotensi menjana pendapatan lumayan wajar diceburi. Murid yang memenangi anugerah pelajar cemerlang, abang saya.
Nampaknya adik-adik sudah faham tentang konsep kata hubung pancangan keterangan dan kata hubung pancangan relatif. Bagus. Adik-adik memang pintar. Apakah kata hubung yang masih belum dibincangkan? Ya, betul. Kata hubung pancangan komplement. Kata hubung pancangan komplement pula ialah perkataan yang menghubungkan ayat kecil yang menjadi pelengkap kepada ayat utama. Ada dua perkataan kata hubung, iaitu untuk, bahawa. Sebagai contoh, untuk mereka memperoleh kejayaan amat mudah. Untuk menyuruh orang malas bekerja, perlu tegas. Ibu berpendapat bahawa bidang kejuruteraan sesuai dengan minat anaknya. Mike berkata bahawa dia sudah merancang masa depannya. Tanpa kata hubung tersebut, ayat seolah-olah tidak lengkap. Mari kita perhatikan ayat ini. Ayat utama, Mike berkata, ayat tidak lengkap. Ayat pelengkap, dia sudah merancang masa depan. Ayat pelengkap, Mike berkata bahawa dia sudah merancang masa depan. Jadi, ayat utama menjadi lengkap dengan kehadiran ayat pelengkap yang dihubungkan menggunakan perkataan bahawa. Kesimpulannya, adik-adik, kata hubung pancangan menghubungkan ayat kecil dengan ayat utama untuk menjadi satu ayat yang lengkap. Kak Kiki yakin adik-adik sudah jelas. Untuk segmen seterusnya, adik-adik asingkan ayat-ayat mengikut jenis kata hubung pancangan yang digunakan bagi melengkapkan peta pokok. Kalau saya gagal kali pertama, saya akan cuba lagi. Kumpulan remaja itu berdoa agar perniagaan mereka maju. Untuk berjaya, kita perlu bekerja keras. Gedung perniagaan yang besar itu milik saya. Ketua kumpulan menjelaskan bahawa kejayaan itu hasil kerjasama mereka. Pakaian yang laris di pasaran hasil rekaan Amira. Sudahkah adik-adik memasukkan ayat-ayat ke dalam kotak-kotak yang disediakan? Bagus! Bandingkan jawapan adik-adik dengan jawapan yang dipaparkan. Keterangan. Kalau saya gagal kali pertama, saya akan cuba lagi. Kumpulan remaja itu berdoa agar perniagaan mereka maju. Relatif. Gedung perniagaan yang besar itu milik saya. Pakaian yang laris di pasaran hasil rekaan Amira. Compliment. Untuk berjaya, kita perlu bekerja keras. Ketua kumpulan menjelaskan bahawa kejayaan itu hasil kerjasama mereka. Seperti biasa, bagi mengakhiri pertemuan kita pada kali ini, Kak Kiki bawa adik-adik menemui kumpulan remaja yang mengusahakan perniagaan kad-kad ucapan yang dicipta sendiri pada musim cuti sekolah. Sambil memerhatikan aktiviti mereka, adik-adik isikan tempat-tempat kosong dengan kata hubung pancangan yang sesuai dalam kad ucapan ciptaan mereka. Ucapan memohon kemaafan. Maafkan aku, wahai sahabat. Aku sahabatmu yang membina pintu dukamu. Aku saudaramu yang meroboh pagar riamu. Ucapan selamat hari lahir. Selamat hari lahir, kawan. Semoga nostalgia engkau semalam
untuk engkau cipta visi baru, jadi insan berguna apabila meningkat dewasa, indah dari alam fana hingga ke alam baka. Ucapan terima kasih. Terima kasih. Aku sedar bahawa ucapan itu tidak setara yang diberi untuk aku tunjukkan penghargaanku. Kulayangkan juga kad ini agar engkau mengerti ketika engkau keseorangan nanti. Setakat ini pertemuan kita pada kali ini. Jumpa lagi dalam episod yang akan datang.